Lindo. Aduh. Welcome to my guys. Jangan-jangan terlalu lalu mencuit, mencuit. Yang masalah gue. Aji, gue mencuit. Ya. Mencuit. Diam dong, mau main game. Jangan terlalu mencuit. Mari kau dong. Kau ke? Booster. Yang booster tuh? Boost, boost, boost. Ini pun record ni boost. Terima kasih. Bang, bang. Wah, hari kecoh kan ni, siapa ni? Rem, rem, rem. Rem. No. Woi. Flag tak? Tak. Flag tak je. Satu gigil. Laru rem, laru rem. Laru rem, oh. Dan, dan, dan. Laru. Dan dia dia bunuh. Aku dengar tak? Baik. Apa bohong mah dia bagi tu. Tak apa tu. BL satu BL. Pushing depan kau, push track. Laru rem. Satu lagi, satu lagi. Oi. Oi, oi, shot mana? Lalu. Oi. Ya, ada lalu tu. Ya, orang betul-betul lah main-main eh. Apa dah ni ke? Dia shot aku banat. Fia, Fia, depan Fia. Tak Fia. Mana? Ada dia, ada dia. Dia tak jalan. Eh, flagging, flagging, flagging. Nice. Eh, tu lagi tu, strong. Dulu lah, dulu, dulu, dulu. Dia beda, dia beda, dia beda, dia beda. Guys, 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 guys. Tepi ni, tepi ni, apa nama kau? Harin. Okay, dah. Okay, dah. Okay, dah. Mak, ini ni tak ada shotgun bang. Asyik kau nak shotgun. Eh, lagi, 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 lagi. Lagi. Ya, cakap ya. Ikut je. Dah, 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 dah. Stop. Wih, macam dia naik atas tu. Eh, boleh naik kotak tau. Boleh, boleh. Lompat je lah. Dia tak tu. Eh. L, L, L. L. Mah. L. Haa, ini dia, ini dia. Tak ada L gila. Itu badly gila. Boleh lagi. Flag taken. Hai, Amah. Badly gila. Pia, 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 pia. Untuk L. Pia, pia, pia. Hai! Oh, boy. Loh dia. Elok tu. Tentu lah. Dia kat amai. Kena shoot dulu lagi. Top, top, top. Gimana lah tu? Belly, belly 2. Top, Ma, belly 2. Ma, belly 2 eh. Dia pushing. Satu top, satu top. Dua top, dua top. Dua top hitter. Tengok, Ma. Mana, Ma? Oh, oh siapa? Nasih. Tidak tahu. Jaga flag dulu, jangan mati dulu. Jaga semua mati. Hold dulu. Hold. Eh, long, long, long. Long. Dah, dah, dah. Smoke out. Ni, ni, dah, tak ada. Tak ada. Aku dah turun dah. Ada dua, ada dua. Tak boleh, Mak. Dia, dia, rem, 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 ni atas. Long. Dia, ada dah. Flag datang, flag datang. Dia, arik, arik, arik. Bawa kari. Flag. Baik. Satu lagi, rem. Eh, top, top van, top van satu. Depan Fia satu. Mati dah. Top van nak. Dia dek, belakang kiri kiri tu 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 pintu pintu. Baik, seram itu. Kita buka pula.
Go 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 go. Double kill. Akhirnya. Ramai ni. Ih, ya mana? Besok kan tu. Ultra kill. Mata bekau ni, sorry ya. Aduh. Dia pergi atas. Ben. Lah Ben. Kan flag ke? Down lah. Dia jauh gua tak pergi ya. Kan kan kan. Pukul mah. Cover. Bunuh je lah. Tak nampak lah. Team victory. Hai. Tak nampak oi. Tak nampak.